Assalamualaikum. Welcome back to my channel SC Production. Okay, video kali ini aku nak buat review sikit pasal barang aku sampai. Agaknya barang itu berkualiti atau tidak. Jom tengok sampai habis video ini. Sebelum itu aku ingin mengucapkan selamat menyambut bulan puasa. Bulan puasa ni kepada kaum muslimin wal muslimat. Semoga puasa kali ini adalah lebih baik daripada puasa-puasa yang tahun lepas lah. Okay, jom kita tengok video ini sampai habis. Okay, ini barang aku baru sampai. Jom tengok apa ada isi dalam dia. Barang aku sudah sampai, iaitu mic untuk ni lah, untuk kita record apa-apa. Aku guna BOYA by MM1. BOYA ni ramai orang recommend ke aku, so ambil BOYA ni lah. Tapi harga pun sangat berpatutan, kualiti pun bagus. Semua boleh. Okey, ya, siap dapat best sekali. Satu dia BOYA. Okey, ni untuk wireless dia lah. Ya, ini sesuai untuk kata boleh untuk sesuai untuk YouTuber pemula yang jenis buat shooting ataupun buat review ke apa-apa cakap kan, memang sesuai lah untuk kita bagi dengar suara kita. Okay, hari ni dia bagi sekali. Hari ni sebenarnya dia sudah asin dengan mic ni, kita cuma cantum je, cantum. Okay, hari ni kita boleh buka di mana tu ataupun dekat mana-mana lah. Memang sesuai, sangat-sangat cantik. Function bulu ni adalah, maksudnya kalau kita keluar outdoor apa ataupun pergi mana-mana kan, kita shooting ataupun record video apa-apa, ada angin kuat, maksudnya dia akan tapis angin tu. Dia akan tapis angin tu, maksudnya nanti dalam video dia tak akan dengar bunyi angin. Dia akan hanya dengar suara kita saja. Ini function bulu ni lah, BOYA. Kali ini untuk letak dekat atas tu. Dan kabel kita ada 2 kabel lah. BOYA by MM1 ni sangat berkualiti. Aku sangat berpuas hati lah. Servis dia pun laju. Dahsyat, dia bagi best sekali. Memang terbaik BOYA by MM1. Nanti boleh dapatkan link tu. Link ni aku beli kat shop dekat Lazada. Ampau korang boleh tengok dekat link channel aku akan letak kat ni video aku ni. Mudah. Sekarang memang sangat mudah lah untuk YouTuber pemula macam gini, terbaik. Hello, test 1, 2, 3, test. Hello, test 1, 2, 3, 1, 2, 3, test.
macam mana video kali ini. Elokkan barang tu sangat berkualiti lah. Okey, setakat ini video yang dapat aku kongsikan pada korang semua. Kalau korang semua suka video aku, tekan button like, dan subscribe dan loncengnya sekali agar anda takkan ketinggalan video yang akan datang. Okey, bye. Assalamualaikum.